Assalamualaikum. Asku jadi ramu nama jumpa birgor. Laga ayak barai gor, laga aju gor. Gor tarbat deo, jadi teju lagi. Jadi muda mukul apa gram mukul tambah ramna. Jadi tambah ramna. On me ego der. Onu be bay. Kita bay. Oh, ini macam babi urgor. Jemaah yang ramai babi ya, bagi saya begel le. Ya, kok buat bel tu ni dah? Bel tu? Ya Allah, deh papa. Aijcham, nama macam babi urgor. Aku sama boy ini urgor. Ekor kan dah kan dah. Tadi sih. Ah, ini lagi. Ini lagi. Rudi salam. Yari kita lojio ni, doi. Bayi mana sih? Bayi mana sih? Nama bayi. Mana itu? Sana. Cepat hundur, good. Lovely itu jadi olam. Babi, amal kita siapa dah? Oh, siapa dah? Hai, doh. Aku dia apa? Jadi cili makan. Bangi bangi show berbati berbati di sini. Lagi nak mohon cerita apa? Garir mela. Aden terus nak guru di tam. Jadi ram johon guru ram memang dari kalau lam kota semua, mai jumpa birguru, mai jumpa birgur, aru sama boy no guru farhan nak guru. Besi dulu ini. Teh, tumbra ide na, tumbra kita kurtam. Ya kau kuam? Ira dotan mana? Nyesu jalan kiri ya. Kau tak kau ini? Balas ni. Asih bala. Ama nama Junaid. Hey Junaid, Junaid. Tua bapen nama ki? Junaid. Junaid itu bapen nama ki? Junaid. Man nama ki? Jamaya. Oh, oh how Junaid ni tu mi? Ama dance move. Dance move. Dancing. Mahai, kau jenai dia dance sih nol. Allah fiz, aichen baju jenai tergora. Waalaikumsalam. You freezing? Huh? Freezing? No no, tiring tiring. Kita khabar. Khabar tu balas. Tuma kita khabar. Chilling chilling. Chilling.